mandi syok ni, mandi syok ni. Ayah kuih banyak, kuih banyak naik tu. Ayun tak ada. Titi Ayun hilang. Titi Ayun tak ada. Titi Ayun tak ada lah. Tinggal Titi Ayun saja. Titi habis lah. Tapi kok kaki limau penuh ya? Oh, hak cilai di balik penuh. Buat tu mau ke Haji Naik masuk lah. Oh, masuk. Tak pernah jadi yo, tak pernah jadi. Tak pernah
ayat hujan mai habis.